Hey guys, and welcome to another video. Sekejap, kantut pakai pistol for SR. Okay, korang dah tahu kan, Apple just announced iPhone 12 dekat korang. So, tak perlu nak aku nak explain. Hello, and welcome back to Apple Park. I am so glad you could join us today. Tapi, a quick recap. iPhone 12 sekarang dah pakai A14 Bionic and 6GB of RAM. And then, bigger screen obviously. Support 5G. Tu actually quite important juga. Aku akan explain a little bit dekat bahagian belakang video ni lah, kalau korang berminat. Alright, first of all, nak cerita pasal benda yang paling menarik bagi aku is MagSafe. Yes, akhirnya something new dekat pasaran telefon sekarang ni, instead of, well, Apple just ulang balik je apa yang orang lain buat ataupun Android buat. This one buatkan orang macam, wow, this is quite interesting and really interesting to be honest. Sebab benda ni, teknologi ni, asal usulnya adalah daripada, cuba kau teka, daripada MacBook Pro. Sebab apa? Masa mula-mula dia announce tu, orang macam kenal kan nama MagSafe ni. Untuk orang yang baru kenal, baru nak terjebak dengan iPhone ni, memang tak kenal nama MagSafe ni. Okay, masa mula-mula MagSafe was invented, dia orang kata laptop mudah sangat tercampak sebab ada orang lalu and terkena kabel. So laptop dia orang tu macam flying around. Now, how many of you have ever had your notebook go flying off its work surface when somebody caught your power adapter cord in their foot? Whether it's your pet or your kid or your roommate, well, this is going to end that. Because the MagSafe connector is a new power adapter that we've got with a new connector that's magnetically held in, and when the cord gets yanked, it just pulls right off. So tu adalah tujuan MagSafe. Tapi masalahnya, bila dia announce dekat iPhone, dia tak mention pun terlanggar kabel and telefon terbang. Tak ada satu pun dia cakap macam tu kan. Tu adalah tujuan utama MagSafe was invented. Tapi apa yang mereka fokuskan juga kali ni is cara orang guna wireless charging ni sebenarnya tak praktikal sangat sebab menyusahkan orang. And boleh slide ke kiri ke kanan and tak charge pun. At the end of the day, bateri kau mati. Teknologi MagSafe dekat iPhone is proprietary. Meaning, kau pakai charger apa pun, wattage laju macam mana pun, dia tak akan support. Dan hanya support 5 watt ataupun 7.5 watt kalau tak silap aku. Still boleh guna macam biasa. Tapi cara di invent teknologi ni is actually quite the same dengan Apple Watch series. Mana-mana series Apple Watch je. Sebab dia proprietary. Kau tak boleh pakai mana-mana charger unless kalau yang tu memang certified by Apple himself. Kalau tengok, masa Apple announce MagSafe tu, dia ada mention pasal case tau. Adakah kalau pakai case biasa, MagSafe tak akan support fast charging? Sebab version kali ni ataupun wireless charging oleh Apple ni is support fast charging ataupun Apple panggil turbo charge. Ni actually teknologi daripada mana ni? Macam pernah dengar kan? Okay, letak benda tu kat tepi. But actually Apple dah solve satu benda yang kita macam hadap, especially aku sendiri yang sentiasa guna wireless charging, is bila kau guna tengah charge phone, guna wireless charging, mestilah kau tak boleh guna kan sebab kena flat atas table. But bila ada magnets dekat pad belakang ni, dia tak akan tercabut. So kau boleh guna at the same time. Nampak tak? Benda ni aku dah nampak awal lah. Memang akan ramai akan tiru apa yang Apple buat. And cara Apple buat ni juga akan fokuskan lebih kepada wireless charging. Maksudnya lepas ni mungkin dah tak ada lightning connector dah. Apple tak akan pergi dekat USB Type-C dah. Aku boleh nampak dah sekarang ni. Tu adalah a big hint untuk kita adapt untuk a few years forward. Benda yang aku fokuskan juga is bila Apple mention yang kamera dekat iPhone 12 is capable on recording Dolby Vision punya standard. Meaning, dia dah way up dekat sana. Sekarang kalau tengok, tak ada device pun yang support lagi Dolby Vision. So Fazli, apa beza dengan HDR10? Adakah ianya lagi tinggi daripada HDR10? Technically, yes. Sebab kalau tengok specs, Dolby Vision is actually capable viewing in 12-bit color. So dekat HDR10 hanya 10-bit color je. Ada beza kedua ni kalau tengok depan-depan? Susah sebenarnya nak cakap. Kalau letak sebelah-sebelah mungkin perbezaan is very minimal. Tapi yang bestnya 12-bit is a little bit better. More better actually, and focus on each frame dekat video Dolby Vision. Instead of HDR, hanya fokus dekat light je. HDR10 ni is actually free je ataupun open source. Kalau dekat Dolby Vision ni, Apple actually kena bayar dekat Dolby untuk dapat certified record in Dolby Vision. So patutlah korang bayar iPhone mahal kan. Something yang Apple buat dekat iPhone 12 ni is actually focusing more dekat content creator. Contohnya aku boleh cakap tadi kan, dah ada support Dolby Vision
And untuk foto pula, kali ni dah support Apple Pro RAW. Benda ni actually baru tau untuk Apple Pro RAW punya format. But untuk RAW capturing tu is actually dah lama. Ada dekat kamera DSLR, ada je dekat phone Android. And actually dah ada je support RAW untuk sensor-sensor Apple a few years back. Cuma dekat apps default dia memang tak support. Cuma perlu download dekat dia punya App Store lah kalau nak support benda tu. Aku akan list dekat bawah apps yang support RAW untuk iPhone, contohnya macam iPhone 10, 10s, even iPhone 11. Quick take dengan orang yang tak biasa dengan format RAW dan biasa tengok .jpeg kan. Actually that one is a compressed version. That's why korang tengok is macam 5mbps je. Tu pun korang rasa macam besar kan. Untuk RAW ni boleh sampai 20 mbps sebab dia simpan semua data. Kalau masa macam tengah editing, semua color, semua sharpness tu takkan hilang. So that's why pentingnya format RAW untuk orang creative content yang buat heavy editing. That's why aku cakap Apple sekarang ni dah fokuskan lebih kepada content creator daripada average consumer. Sebab yelah, telefon ni mahal kan. Okay, sekarang aku dah habis cakap pasal software. Sekarang aku nak cakap pasal iPhone 12 punya design pula. Sebab kali ni, this is the first time ever Apple mention yang iPhone 12 is thinner, lighter than previous version and so on. Benda klasik lah untuk Apple drag masa dia mula-mula buat iPhone dulu. And dia dah lama dah tak cakap since iPhone 6S kalau tak silap. Sebab masa tu lah dia dah besar kan, dah tebal kan. Sebab nak bagi telefon tu kukuh and sebab ada band gate hari tu kan. There's a mixed feeling between dah pakai iPhone 5, 5S, korang tahu sebab dia akan mudah dapat dent dekat hujung ni. Tu yang aku tak berapa nak suka. But untuk stainless steel, aku rasa lagi tahan daripada biasa. Sebab yang iPhone 12 and 12 mini akan pakai aluminium biasa. So yang tu memang akan senang dapat dent. So nasihat aku just pakai case. Okay, next is aku nak mention sekarang kita dah ada iPhone 12 mini. Aku sebenarnya cari juga apa function kan, apa beza dengan iPhone 12 biasa ni. Sebenarnya just size je. Battery pun obviously akan lagi kecil daripada iPhone 12 biasa kan. So benda ni sesuai untuk siapa sebenarnya. Aku dah tengok dah, kalau nak kata lagi murah, kita dah ada iPhone SE. Apple still jual iPhone 11 tau. Kalau tengok balik, ni dah kira untuk siapa sebenarnya. And it's not cheap, RM3,399. Bagi aku, opinion aku je lah, just untuk orang yang ada tangan kecil and nak sangat telefon compact. Tu je. Aku cuba nak cari juga, but tak boleh nak cari langsung. Untuk siapa iPhone 12 mini ni sebenarnya? Okay, aku rasa korang dah agak dah. Aku akan cakap pasal ni, which is iPhone 12 dah tak ada charger dekat dalam kotak. Sebab main reason is nak reduce carbon emission. So benda ni pada pandangan pertama macam, oh this is good apa pentingkan environment. Like always kan. But bila fikir balik, yelah, kalau kotak lagi kecil, so boleh ship lagi banyak. Contohnya macam satu container tu lagi banyak bila tak ada charger kan. So sebab kotak lagi nipis. Tapi untuk first time ataupun phase 1 dia nak reduce carbon emission, mestilah orang yang beli iPhone 12 tu akan beli juga charger kan. So there's another container yang ada charger je. So ni mungkin first place. So benda ni actually quite funny lah bila aku fikir balik. And aku ada persoalan juga sebab perubahan ni juga Apple akan ubah cara kita beli phone dah lepas ni. And aku dah nampak Android phone dah tiru dah. Dan dah ada jual dah telefon Android yang tak ada charger dalam kotak. And telefon tu telefon baru tau. So yeah, trend ni akan berlarutan. Yeah, aku dah tengok banyak meme, banyak lawak brand-brand macam Samsung ke apa ke, dia dah start buat lawak pasal benda ni. And aku tengok macam nanti kau juga follow, jangan risau lah. Benda ni actually buatkan aku tertanya-tanya juga. Kau dah ada iPhone 11 kan? So, kau dah decide dah nak beli iPhone 12. Adakah kau akan jual iPhone 11 ni tanpa charger sebab nak pakai dengan iPhone 12? Ataupun jual iPhone 11 ni sekali ni charger and beli charger baru bila dah dapat iPhone 12 nanti? And aku dah nampak benda ni akan ubah cara kita jual phone lepas ni. Phone yang tak ada charger. Macam biasa guys, leave a like and subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!